yang ini nomor? Tujuh enam. Jam 6 ya, Kang? 86. Iya kok. Ini jam 6 lebih kok. Terus berang banget kok. Yo, yo. Yo. 96. 79. 89. 10-8. 11-8. 12-8. 13-8. 9-13. 10-13. 14-10. 15-10. 11-15. 16-11. 17-11. 12-17. 13-17.
18, 13. Sembilan belas, tiga belas. 14, 20. 21, 14. 15, 21. 22, 15. 23, 15. 15. 6:00 Iya.